Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Tiga pemimpin UMNO tanding tiket parti lain, cermin demokrasi tak sihat. Tindakan tiga pemimpin UMNO bertanding menggunakan tiket Perikatan Nasional dan Bebas pada PRU15 mencerminkan sikap demokrasi yang kurang sihat. Calon BN Parlimen Titi Wangsa yang juga ahli kerja tertinggi UMNO, Datuk Seri Johari Abdul Ghani berkata, ahli UMNO perlu berpendirian teguh bersama parti walaupun tidak dipilih menjadi calon pada pilihan raya kali ini. Saya pun bila kala PRU14 tetap dalam parti Barisan Nasional kerana sama ada kita jadi calon atau tidak, yang penting kita subscribe ideologi BN kita perlu kekal. Jika ada faktor tertentu yang tidak sesuai dengan jiwa kita, perlu betulkan cara dalaman. Jangan bila tak ada jadi-jadi calon baru nak betulkan kemudian lompat sana lompat sini. Ini sikap demokrasi tidak sihat, katanya selepas bertemu dengan penduduk di pasar dan pusat penjajah Wirati Kampung Pandan di sini. Johari mengulas tindakan penyandang kerusi Parlimen Arau Datuk Seri Syahidan Kasim dan penyandang kerusi Parlimen Maran Datuk Seri Ismail Abdul Muttalib yang bertindak mempertahankan kerusi masing-masing atas tiket PN, manakala penyandang kerusi Parlimen Padang Besar Datuk Zahidi Zainul Abidin turut bertanding mempertahankan kerusi berkenaan dan merebut kerusi Dewan Undangan Negeri DUN Titi Wangsa di tiket bebas. Ditanya sama ada tindakan UMNO itu akan memberi kesan kepada BN, beliau berkata rakyat sudah bijak membuat penilaian. Saya rasa tidak memberi kesan kepada parti kerana rakyat bijak memilih, bukan senang hendak tipu dan pusing-pusing mereka tak kekal. Kalau pakai manifesto, orang mungkin tertarik, tetapi kemudian apabila tidak buat orang marah, jadi saya tidak cerita mana-mana manifesto, tetapi saya bertindak. Contohnya untuk kawasan ini, apa saya akan buat? Saya akan terus pertahankan dan lindungi tempat ini kerana penduduk dan penjajah takut tempat ini dirobohkan untuk projek pembangunan. Malah, ia perlu ditambah baik dengan bumbung lebih sempurna jadi orang boleh makan selesa dan kalau hujan. Padang bola sini. Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Pembangunan PRU15, saya akan berusaha menangi hati pengundi Sungai Buloh. Kenyataan Timbalan Pengurusi Barisan Nasional Datuk Seri Muhammad Hassan bahawa Parlimen Sungai Buloh sebagai kawasan selamat bukanlah tiket kepada Hairi Jamaluddin untuk bersenang-lenang. Hairi yang dicalonkan di kerusi itu pada pilihan raya umum ke-15 berkata beliau tetap akan menggiatkan usaha bagi memenangi hati pengundi di kawasan berkenaan. Saya akan berusaha sungguh-sungguh dan jumpa pengundi untuk kempen. Insyaallah, katanya kepada pemberita selepas menghadiri program penerangan COVID-19. Beliau mengulas kenyataan Muhammad Hassan semalam yang mengikis dakwaan tindakan parti meletakkan Khairi di Parlimen Sungai Buloh sebagai pembunuh karyo politik Menteri Kesihatan itu. Sebaliknya beliau berkata kerusi yang merangkumi 70% pengundi Melayu itu adalah kerusi amat selamat. Khairi sebelum ini memaklum Parlimen Sungai Buloh yang ditandinginya bukanlah kawasan putih atau kelabu, sebaliknya kawasan gelap gelita. Berikutan itu Khairi yang mengakui beliau sebagai calon underdog berjanji akan tidak akan membiarkan parlimen yang dipegang oleh pembangkang sejak 3 penggal yang lalu itu akan jatuh ke tangan mereka buat pertama kali keempat. Selasa lalu, Presiden UMNO Datuk Seri Zahid Hamidi mengumumkan Khairi yang juga penyandang kerusi Rembau sebagai calon Parlimen Sungai Buloh, manakala PKR pula sebelum ini mengumumkan pencalonan Timbalan Ketua Penerangan Satu Parti itu, Datuk R. Ramanan. Pakatan Nasional juga mengumumkan wakil gabungan daripada PAS Muhammad Ghazali, Muhammad Hamin sebagai calon. Sebelum ini, Sungai Buloh adalah kerusi campuran yang disandang Arsi Warasa dan dari PKR sejak 2008. PRU14 dalam saingan P107 Sungai Buloh, Sivarasa meraih 43,631 undi, menewaskan Nurida dari PAS yang memperoleh 16,977,000 undi dan Prakash Roh mewakili BN 16,681 dan Zainul Rizam Moharam dari Parti Sosialis Malaysia 642. Secara tradisi Sungai Buloh ditandingi oleh MIC, namun parti itu turut kalah pada PKR 3 penggal berturut-turut. Dalam pada itu, pengulas mengenai kenyataan timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli bahawa Khairi tetap
dikerat oleh Ahmad Zahid walaupun menangi kerusi berkenaan. Beliau mengucapkan terima kasih kepada pemimpin kanan Parti Pembangkang itu karena prihatin dengan kerjaya politiknya. Terima kasih kepada kawan baik yang prihatin mengenai masa depan kerjaya saya. Insya Allah, fokus saya sekarang nak tenangkan Sungai Buloh, itu jadi tumpuan saya. Penerimaan alhamdulillah baik, tapi kita kena sentiasa ingat ini kawasan yang kita kalah majoriti kurang 26,000 undi, jadi bukanlah satu kawasan yang mudah, bukan satu kempen yang mudah, jadi kita kena kerja kuat, katanya. Ketika ditanya adakah kenyataan yang dikeluarkan oleh Rafizi itu hanyalah sebagai satu perang psikologi untuk mematahkan semangatnya sebagai underdog, Khairi enggan mengulas lanjut. Susahlah nak cakap kawan-kawan saya ni, dia kawan baik saya, katanya. Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. PH yakin sapu bersih kerusi parlimen di KL, kata Rafizi. Pakatan Harapan yakin mampu menyapu 11 kerusi parlimen di wilayah persekutuan. Selain 19 daripada 22 kerusi di Selangor, PRU15 ini. Timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli berkata pihaknya turut menjangkakan PH bakal melakukan kejutan besar di Negeri Sembilan selain berpotensi memenangi 13 hingga 15 kerusi di Johor. Beliau berkata bacaan itu diperoleh berdasarkan kajian syarikat tinjauan awamnya Invok Malaysia dengan mengambil kira situasi semasa. Mengulas selanjut katanya beliau, sokongan Negeri Sembilan terhadap PH adalah lebih baik berbanding PRU14 pada 2018. Sebanyak 10 kerusi parlimen sedia ada di wilayah persekutuan, kita akan berjaya bertahan dan kalau kena cara boleh sapu bersih semua 11 kerusi. Di Selangor ditambah dengan perpecahan dalam UMNO, Tan Sri Nor Omar menangis setiap malam digugurkan pertahan kerusi Tanjung Karang. Saya tidak bimbang, kita dalam keadaan baik untuk menang 19 hingga 20 kerusi. Sementara itu di Negeri Sembilan, daripada gaya sekarang, negeri itu sedang mendahului. Kalau ada kejutan besar, ia akan datang dari Negeri Sembilan, katanya pada ceramah Mega Ayu Malaysia Kita Boleh di sini malam tadi. Pada PRU14 4 tahun yang lalu, PH berjaya membentuk kerajaan dengan majoriti muda apabila meraih 113 kerusi yang disumbangkan daripada gabungan Parti PKR Bersatu DAP dan Amanah. Namun pentadbiran PH hanya mampu bertahan selama 22 bulan sebelum ia digantikan dengan kerajaan PN yang dibentuk hasil daripada langkah Sheraton 2020. Pada masa sama, Rafizi juga calon comeback to Parlimen Pandan, berkata beliau turut mengingatkan timbalan Presiden UMNO Datuk Seri Muhammad Hassan supaya